Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1148 antara paparan utama. Nenek moyang kaya raya mengapa tergadai harta benda? Amna gagal bina identiti Melayu baru? Harga barang naik, fast tak sesak nafas. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa yang sedang berlaku di Kampung Sungai Baru, Kampung Baru, Kuala Lumpur adalah satu contoh jelas bagaimana orang Melayu dipinggirkan daripada arus kehidupan moden oleh pemimpin Melayu sendiri. Kini mereka sedang berhadapan dengan Akta Pengambilan Tanah 1960 yang bertujuan untuk merampas tanah Kampung Sungai Baru dan diserahkan kepada pemaju kononya untuk dibangunkan. Akta tersebut digunakan bagi memaksa pemilik menyerahkan tanah mereka untuk dimajukan oleh pemaju membangunkan projek komersial yang tidak dipersetujui oleh mereka. Menurut pengarah komunikasi amanah Khalid Abdul Samad yang juga bekas Menteri Wilayah dan Kesejahteraan Bandar, penduduk kampung Sungai Baru adalah 100% Melayu sedangkan pemaju bukan Melayu. Pemilik tanah kampung Sungai Baru hanya ditawarkan RM450 sekaki persegi oleh pemaju. Sedangkan menurut wakil penduduk, penilaian yang dibuat oleh penilai bebas tanah mereka bernilai RM1,500 sekaki persegi. Ini tanah pegangan bebas bukan ada kawalan sebagaimana tanah mas. Ini prime land di tengah bandaraya Kuala Lumpur jadi harga yang dinilaikan itu wajar, tegas sekali. Kampung Sungai Baru terletak di kawasan segitiga emas. Kita tidak tahu berapa nilai seunit kondominium yang akan dibina di situ jika penduduk kampung Sungai Baru berjaya dihalau dari tempat tinggal mereka. Carian Jump Channel mendapati harga seunit si kondominium 3 bilik di sekitar KLCC ialah RM1.8 juta. ringgit. Manakala seunit si kondominium 2 bilik di KL Center harganya RM2.3 juta. ringgit. Bagaimana penduduk kampung Sungai Baru mampu memilikinya jika akhirnya mereka hanya mendapat kira-kira RM200,000 ringgit sahaja. Adakah mereka tidak layak menikmati kemewahan kerana mereka tidak ada pengaruh dalam politik? Anehnya, Pebadanan Kampung Baru (PKB) yang sepatutnya menjadi orang tengah dalam pertikaian antara penduduk dan pemaju pula bertindak mewakili pemaju menurut Khalid dan wakil penduduk. Sebagai agensi yang ditubuhkan oleh kerajaan, PKB bukan pihak yang berkepentingan. Menurut Khalid, jika kerajaan membenarkan pengambilan tanah di kampung Sungai Baru ini diteruskan, ia akan menjadi duluan yang amat berbahaya bagi mana-mana pemaju yang mahu membangunkan sesuatu kawasan pada masa akan datang. Katanya, tindakan kerajaan menggunakan Akta Pengambilan Alihan Tanah untuk Pemaju tidak munasabah. Sepatutnya biarkan pemaju yang runding dengan penduduk. Kerajaan menjadi orang tengah sahaja tetapi apa yang berlaku bila pemilik tak setuju. Kerajaan guna undang-undang untuk ambil tanah untuk projek komersial paksa pemilik tanah terima, tegas Khalid. Lebih aneh lagi apabila dikatakan pengerusi PKB iaitu Timbalan Ketua UMNO bahagian Titi Wangsa, Datuk Effendi Zahari yang telah diisytiharkan bankrap oleh Mahkamah Tinggi Sya'alam pada 11 Oktober 2021. Dalam hubungan ini, pengerusi amanah wilayah Persekutuan Datuk Wira Dr. Muhammad Hatta Maramli menggesa agar Effendi tampil segera memberikan penjelasan berhubung status kebankrapannya seperti mana yang disahkan melalui isyarat rasmi terkini Jabatan Insolvensi Malaysia. Menurut salinan dokumen yang dilihat Jom Channel menunjukkan status bankrap itu dikeluarkan oleh Datuk Anita Harun, Ketua Pengarah Insolvensi pada 11 Oktober 2021. Kata Muhammad Hatta, sekiranya benar beliau masih berstatus bankrap, maka berdasarkan Seksyen 10 Kurungan Akta Pembadanan Pembangunan Kampung Baru 2011, beliau harus mengosongkan jawatan tersebut dengan segera. Beliau turut menggesa agar PKB kembali berperanan sebagai badan penyelaras atau pemudah cara kepada pembangunan kampung baru selaras dengan visinya untuk menjadi peneraju pembangunan semula kampung baru ke arah kesejahteraan komuniti. Mama Hatta mendakwa PKB lebih memihak kepada pemaju dan tidak mengutamakan langsung kesejahteraan dan keadilan kepada penduduk kampung Sungai Baru itu sendiri harus ditegaskan bahawa mereka adalah pemilik tanah yang bergeran dan berdaftar dan jangan sesekali mereka dilayan seperti setinggan yang menumpang atas tanah kerajaan pemilik-pemilik tanah mempersoalkan pelantikan pemaju sedangkan PKB sepatutnya menyarankan kepada menteri atau kerajaan untuk mempertimbangkan beberapa request for proposal dari syarikat pemaju lain yang jauh lebih berkaliber dan mempunyai kedudukan kewangan, kemampuan, kebakaran serta pengalaman dalam pembangunan hartanah dalam skala yang besar Khususnya di dalam bandar Misi PKB untuk memudah cara pembangunan kampung baru Dengan mengekalkan identiti Melayu Secara persetujuan bersama dan pragmatik jelas sekali gagal kerana cadangan dan persetujuan bersama Dengan pemilik tanah kampung sungai baru Tidak pernah dicapai sama sekali Tegas Muhammad Hatta Beliau menyarankan kerajaan segera membatalkan Warta di bawah Akta Pengambilan Tanah tersebut agar mereka boleh kembali ke meja rundingan untuk membincangkan perkara ini dalam keadaan tenang tanpa ditekan dengan akta ini dalam usaha untuk mencapai solusi menang-menang. Jelas sekali pihak menteri dan PKB telah gagal melindungi dan membawa suara dan hak penduduk. Sebaliknya rela menjadi jurucakap dan boneka pemaju semata-mata ibarat harapkan pegar-pegar makan padi ujarnya. Nah itulah yang terjadi kepada Melayu di bandaraya. Mengapa bumi dipijak milik orang dan tergarai seluruh harta benda walaupun nenek moyang kaya raya? Mengapa hasil mengalir ke tangan pihak lain dan peribumi merintih sendiri? Inilah hakikat kebenaran yang cuba disembunyikan oleh pihak yang berkuasa di negara ini. Kebenaran itu pahit yang menyakitkan, tetapi dalam kepahitan itu seringkali terselit ramuan untuk rawatan untuk membuang terus punca penyakitnya. Jangan digigit ular yang sama pada lubang yang sama berkali-kali. Dalam membina ketamadunan, kehebatan, kekuatan dan jati diri bukan sekadar keturunan yang menjadi parameter atau penanda arasnya. Bukan darah keturunan atau DNA sahaja yang perlu dibanggakan tetapi pegangan hidup, integriti, cinta bangsa, tanah air dan negara. Perjuangan kekuatan ekonomi, perkongsian hidup dan daya usaha terarah perlu dijaga. Kata Naib Presiden Amanah Datuk Hassanuddin Muhammad Yunus dalam satu kenyataan di Facebooknya. Namun di samping pelbagai kaum dan agama di negara ini yang sentiasa membina jati diri masing-masing, kaum Melayu tercicir kerana pemimpinnya terbabit dengan rasuah. Khusus pemimpin masyarakat Melayu ramai yang kehilangan identiti dengan longgarnya tauhid dan akidah, imannya lemah, syariat dan ibadah yang terketepi, mula berpoyan-poya hidup mewah dan menghalalkan rasuah. Pembaziran yang dianggap saudara syaitan menjadi pilihan dalam kehidupan menjual agama dan bangsa demi kepentingan rakus hawa nafsu, harta pangkat dan jawatan, ujarnya. Beliau tidak menyebut mana-mana pihak tetapi ia dipercayai merujuk kepada kes One Malaysia Development Berhad, One MDB dan kini Ultra Kirana Sendirian Berhad, UKSB. Dua orang pemimpin Melayu, Pengerusi Lembaga Penasihat Barisan Nasional, Datuk Seri Najib Razak dan Presiden AMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi masing-masing pada hari ini sedang berhadapan dengan puluhan pertuduhan berkaitan rasuah, salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Najib menghadapi empat pertuduhan menggunakan kedudukannya mendapatkan suapan berjumlah 2.28 bilion ringgit daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama. Najib ketika itu adalah Perdana Menteri Malaysia, Menteri Kewangan, Pengurusi Lembaga Penasihat 1MDB dan Presiden AMNO. Ahmad Zahid pula menghadapi 33 pertuduhan menerima rasuah berjumlah 42 juta ringgit daripada UKSB untuk dorongan bagi menyambung kontrak syarikat itu sebagai pengendali pusat sehenti di China dan sistem visa luar negara serta mengekalkan perjanjian untuk membekalkan peralatan sistem bersepadu VLN untuk syarikat yang sama oleh Kementerian Dalam Negeri. Bagi tujuh pertuduhan lagi, Ahmad Zahid didakwa memperolehi wang tunai 1.15 juta Singapura dolar, 3 juta ringgit, 15000 pound sterling dan 15000 US dolar untuk dirinya sendiri daripada syarikat yang sama berhubung dengan kerja rasminya, lapor bernama Ahmad Zahid ketika itu adalah Menteri Dalam Negeri, Naib Presiden AMNO. Beliau menjadi timbalan Perdana Menteri setelah Tan Sri Mahyadin Mat Yassin dipecat daripada UMNO. Lebih melukakan hati orang Melayu ialah keterangan mahkamah Tan Sri Muhammad Siddiq Hassan, bekas Ketua Setiausaha Negara, merangkap Ahli Lembaga Penasihat 1MDB yang dilaporkan menerima bayaran sehingga sebanyak RM30,000 sebulan walaupun tanpa membuat sebarang kerja. Dalam kes berhubung UKSB pula, bekas pengarah UKSB Wan Kuaris Syahwan Abdul Ghani berkata Ahmad Zahid Hamidi telah menerima di antara RM200,000 Singapura dolar hingga RM520,000 Singapura dolar sebulan. Selain itu katanya Khairi Jamaluddin melalui AMNO bahagian Rembau telah menerima di antara RM50,000 hingga RM200,000. Bagaimanapun dalam senario di mana jati diri Melayu tergadai kerana menurutkan kehendak syaitan masih ada harapan untuk bangsa itu menebus kesipuan. Maka berbaki di hadapan sana Melayu yang mencari identiti baru yang sedang bangkit menyusun diri dan langkah katanya. Sudah pasti kumpulan ini bukan Melayu yang makan rasuah atau yang menjual agama demi sekelumit pangkat dan harta. Semoga yang dikatakan tidak Melayu hilang di dunia sempat untuk kembali ke landasan sebenar mereka keluhnya. Justru apa yang harus dilakukan oleh pemimpin Pakatan Harapan bagi membetulkan langkah untuk membina identiti Melayu baru ini. Sudah tentu kita tidak mahu Melayu menjadi bangsa caca yang hilang identiti akibat perbuatan pemimpin mereka UMNO yang sememangnya sudah hilang identiti. Slogan malu apa bosku tanpa rasa malu jelas menonjolkan gejala kehilangan identiti Melayu Islam itu. Sudah tentu kita tidak wajar mengharapkan bersatu sebagai pejuang Melayu Islam kerana kebanyakan ahli parlimennya merupakan katak politik yang melompat daripada AMNO. Sudah tentu kita tidak boleh bergantung kepada PAS yang hari ini senyap sunyi dalam perjuangan RUU 355 dan Hudud. Kampung Sungai Baru di Kuala Lumpur yang kecil itu pun mereka gagal untuk melindunginya. Ini kan pula untuk mencana masa depan orang Melayu Islam. Jauh sekali untuk membina Melayu baru. Namun, kita masih dapat melawan kebejatan amno dan konco-konconya jika kita dapat meyakinkan umat Islam di negara ini supaya ada perasaan malu. Jom Channel merujuk kepada teks khutbah Jumaat yang dikeluarkan Jabatan Agama Islam Perak pada 6 Mei lalu yang menyentuh mengenai sifat malu, lambang ketakwaan dan integriti pekerja mukmin, tanpa segan silu dan jauh daripada rasa berdosa. Segelintir umat Islam bersifat tamak, berperang rakus, sanggup menipu dan berbohong semata-mata untuk merebut kekayaan dan mencari pengaruh serta mengamalkan sifat-sifat mementingkan diri sendiri. Hari ini kegiatan seperti tuntutan palsu, duit kopi, angpau, upah, sagu hati, komisen, kau tim bukan lagi rahsia tetapi amat membimbangkan telah menjadi sebahagian budaya berurusan dan berurus niaga di negara ini. Sedarlah jika keadaan ini dibiarkan berlarutan bererti Malaysia sedang menuju ke zaman gelap menurut teks tersebut. Fikir-fikirkanlah, kalau kalian masih ada rasa malu, jauhkan diri daripada pemimpin yang tiada sifat malu. Jom kita melihat antara punca benteng Pakatan Harapan menjadi rapuh adalah kerana serangan media yang dilakukan oleh UMNO dan juga PAS. Mereka melakukan dua strategi berkembar iaitu misinformation yang ini maklumat salah dan disinformation atau salah maklumat. Misinformation ialah penyebaran maklumat yang salah kerana kebebalan atau ketaksuban tanpa mengetahui apa yang benar. Disinformation pula penyebaran maklumat yang salah dengan sengaja dan menyembunyikan kebenaran demi propaganda walaupun tahu ia salah. UMNO dan PAS memiliki kedua-dua kekuatan tersebut. Ini kerana mereka mempunyai ramai pengikut yang taksub. UMNO menjual Melayu, PAS menjual agama. Kedua-dua unsur itu dipamerkan di hadapan kepura-puraan mereka menerusi slogan Kerajaan Melayu Islam. Contohnya, naratif bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dianiaya dalam kes One Malaysia Development Berhad, One MDB dan SRC International. Bagi pemimpin AMNO, mereka sengaja menyebarkan salah maklumat berhubung 1MDB dan menyembunyikan salah laku penerajunya dengan menuding jari kepada pihak pengurusan firma tersebut. Bagi pengikut yang tak sop, mereka menyebarkan maklumat yang salah ini kerana menyangka ia benar bahawa semuanya salah Loh Teck Jo atau Jolo dan bekas pegawai yang mengurus 1MDB seperti Datuk Syahrul Azra Ibrahim Halmi, Muhammad Hazim Abdul Rahman, Azmi Tahir dan lain-lain. Sedangkan negara maju mengatakan Malaysia berkerajaan kleptokrasi iaitu kerajaan yang diperintah oleh segerombolan penyamun kerana gelaran itu yang disahkan oleh beberapa kes di Malaysia dan Amerika Syarikat, pelabur lari meninggalkan kita untuk mencari kekayaan di negara jiran. Kemerosotan ekonomi ini disalahkan kepada pandemik COVID-19, sedangkan di negara yang menjadi tumpuan pelabur itu juga diserang wabak yang sama. Malah lebih ramai yang mati dan kadar mendapat vaksin juga tidak sebaik Malaysia. Inilah kegagalan kerajaan Melayu Islam. Contoh yang kedua, Pakatan Harapan dicanang sebagai dikuasai oleh DAP yang bukan Melayu seolah-olah Melayu sudah melukut di tepi gantang. Kerana itu Melayu dan Islam terancam. Lalu wajar Pakatan Harapan dijatuhkan pada 23 Februari 2022 menerusi langkah Sheraton. Tomahan ini turut dibuat oleh Ahli kuasa PAS Pusat Datuk Dr. Muhammad Fazli Hassan yang berkata kejatuhan barisan nasional tidak menangkan PAS tetapi orang lain. Orang lain itu adalah pakatan harapan seolah-olah pemimpin parti tersebut bukan warga negara Malaysia. Sebaliknya, sepanjang 22 bulan pentadbiran negara di bawah Pakatan Harapan, kita cukup sesak nafas. Kita dapati banyak dasar yang diperkenalkan merugikan orang Melayu dan Islam, katanya yang juga esko Kerajaan Kelantan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Kelantan seperti di Lapor Harakah Delhi pada 31 Mac 2022 yang lalu. Kita tidak tahu apa yang menyesakkan nafas pemimpin PAS itu sedangkan Pakatan Harapan menurunkan cabutan khas nombor ekor sebanyak 8 kali setahun. Namun kerajaan perikatan nasional Barisan Nasional yang dianggotai PAS menaikkan kadar cabutan judi daripada 8 kali kepada 22 kali setahun. 22 kali cabutan ini kepada setiap syarikat judi di semenanjung ada 3 syarikat Sport Toto, Damacai dan Magnum. Maksudnya ada 66 kali cabutan di semenanjung. Itu tidak termasuk lagi syarikat-syarikat di Sabah dan Sarawak kata Naib Presiden Amanah yang juga ahli Parlimen Pakatan Harapan Pokok Sena Datuk Mahfuz Omar. Kerajaan tepuk atap ini tidak mendapat berkat lalu dilanda pelbagai masalah yang menyesakkan nafas rakyat dengan kenaikan harga barang daripada makanan seperti telur ayam sehinggalah kepada bahan binaan seperti simen dan lain-lain. Mungkin bagi pemimpin PAS semua kenaikan harga barang itu tidak menyesakkan nafas mereka kerana gaji dan elaun tetap berjalan walaupun semasa serangan COVID-19 sedangkan rakyat ada yang menaikkan bendera putih kerana kelaparan. Bagaimanakah caranya untuk menangkis serangannya tak takut dosa berbohong ini? Jom kerana menyeru pemimpin yang tidak mahu Barisan Nasional kembali berkuasa penuh supaya bersatu dengan satu tekad, satu lawan satu dan bukan berpecah belah. Mereka juga harus pantas untuk menangkis sebarang dakwah pihak yang kini terdesak dengan label kluster mahkamah. Hargai frontliners yang berada di bahagian hadapan saluran maklumat dan komunikasi anda. Jangan pinggirkan mereka yang sudah menghabiskan wang ringgit dan masa untuk membantu kalian. Tindakan melantik penyokong- penyokong AMNO, bekas Menteri AMNO dan Putra AMNO dalam jawatan tertentu seperti yang berlaku sebaik sahaja Pakatan Harapan berkuasa dahulu amat menjengkelkan. Begitu juga tindakan menarik ahli Parlimen untuk melompat kononnya untuk menguatkan parti tetapi akhirnya mereka menjadi pengkhianat. Pada Pilihan Raya Umum ke-14 lalu, wira-wira Paket Harapan yang tidak didendang membantu menaikkan kalian mereka juga boleh menjatuhkan kalian. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan reporterjomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azli Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Mula bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump channel, moving forward, sharing a new experience.